Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah, sekarang ni saya dalam perjalanan nak menuju ke tempat sahabat saya, iaitu Jejak Rimba. Mungkin ramai yang dah mengenali dia, mungkin ada juga yang belum mengenali dia, tapi tak apalah, tak kisahlah. Nanti saya akan perkenalkan dia lagi sekali. Okey, apa-apa pun jom kita menuju ke tempat dia dulu. Alright, perjalanan masih jauh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Sihat Alhamdulillah sihat. Kucing aku lepas sama. Kejap lagi kita orang akan masuk ke hutan. Jadi sebelum tu kita survey tengok map dulu lah. Bagaimana yang telah kami bawa tuan-tuan dan puan-puan masuk dalam hutan Bukit Ibam pada teori jelajah survival yang pada video yang lepas lah. Kita tengok bagaimana keadaan kritikal hutan Bukit Ibam. Di mana dalam hutan ni untuk maklumat bersama boleh kita bergerak Okey, ini berdasarkan pengalaman kami. Untuk berehat dalam hutan bukan perkara yang mudah sebab pacat begitu banyak. Tapi dalam hutan Bukit Ibam untuk kami berehat tidak ada masalah langsung dan boleh dikira dengan jari beberapa ekor pacat saja yang panjat ke arah kami dan tidak lebih pada 5 ekor. Jadi itu menandakan hutan Bukit Ibam berada pada paras yang sangat-sangat kritikal. Walaupun kita nampak pada hakikat luaran nampak macam tak disentuh, tapi dalamannya bila mana kita teroka kita nampak apa yang telah dijahanamkan oleh tangan-tangan kita sendiri. Sekaligus itu merosakkan ekosistem kesinambungan alam berkaitan hidupan liar. Jadi kita berharap agar sama-sama ambil pelajaran dan juga peringatan untuk kita menjaga ekosistem alam kita. Terima dulu. Sekarang ni kita orang sekarang berada di kawasan zon tinggi. Jadi di sini sumber air sangat terhad. Jadi yang pertama kita kena jimatkan penggunaan air. Yang kedua kita terpaksa bawa bekalan air yang banyak lah. Jadi beg memang sangat-sangat berat lah. Okey, jadi tanpa lengah masa, jom pergi pergi. Right. Baiklah, sekarang ni ini adalah taik tapir dan macam yang saya pernah cakap dulu, tapi ni dia dikategorikan sebagai haiwan mega herbivore. Jadi apa benda yang saya selalu perhatikan bila jumpa taik tapir ni saya tunjukkan. Okey, kebiasaannya bila saya jumpa taik tapir saya akan perhatikan dia akan ada pokok tumbuh di sebalik taik. Okey, kenapa? Okey, sebab tapir ni macam tapir, badak, gajah, dia haiwan besar. Bila dia makan sesuatu buah, dia makan dengan biji-biji, dia telan-telan dengan biji. Jadi bila keluar seketul biji tu, dia akan menyebarkan benih pokok tu lah. Dan yang menariknya, benih pokok tu dia akan keluar bersama package dengan baja sekali. Nampak? Alhamdulillah. Betapa cantiknya aturan alam ni kan? Ya. Alhamdulillah. Kalau tak percaya, jumpa taik gajah, jumpa taik tapir, tapi mungkin bukan semualah. Cuba perhatikan dalam map taik tu, insyaAllah akan ada keluar anak pokok daripada taik tu. Right? So, kadang-kadang tu kan, hanya dengan melihat taik tapir saja dah membuatkan hati rasa seronok. Betul, alhamdulillah. Okey. Senang nak jumpa. Sekarang ni jom teruskan lagi. Oi, letih berjalan ni. Ha, okey. Nampak. Okey, kalau anda lihat ini adalah sepian sarang ananai. Okey, nampak ada kerabu. Sepian sarang ananai. Betul biji kan? Betul. Okey, kalau situasi macam ni, apa kita orang anggarkan ini adalah tenggiling lah, tenggiling. Sebab sebagaimana kita tahu diet utama tenggiling adalah semut dan anai. Dan kalau macam ni kita nampak sarang anai ni habis dicungkah-cungkah habis semua. Kebiasaannya tenggiling lah. Berkemungkinan besar seminggu lepas. Cuma kita tak cakap 100% sebab ini hanya teori. Dia tak terbukti 100%, tapi itulah dia. Okey. Alhamdulillah sampai juga. Okey. So inilah penempatan kita orang pada malam ni lah. Kalau anda masih ingat, itu hari saya dengan sahabat saya Jejak Rimba, kita orang beraktiviti mentali kat sini lah. Cuma bezanya hari ni beg kita orang sangat berat lah. Okey. Kod ada yang belum tengok sebelum ni, saya tunjuk kat cik lah. Okey, gambaran kawasan sini. Dia macam ada gua kecil right. Sini. Dan juga di sebelah sini. Okey. So kedua-dua tempat ni akan jadi tempat kita orang bermalam lah. Right. So jadi dalam situasi survival, sebenarnya tempat-tempat macam ni pun elok untuk dijadikan tempat perlindungan. Alhamdulillah sampai juga kan. Oh ni yang kau datang dulu Min dengan Jepun. Ya. Alhamdulillah sampai juga aku. Bukan senang. Cuma bezanya itu hari kita datang sebab kita nak mentali. Jadi beg kita tak berat lah. Macam hari ni kita nak bermalam je. Air penting. Air, tali, perubatan penting. Jangan serah bulat-bulat. Jangan jadi sombong bodoh. Alhamdulillah kita berkongsi ilmu apa yang kita dapat hari ni kita kongsikan. Sampai juga, bukan senang, nak senang. Okey, so sekarang semua dah ada sampai. Jepun pun dah sampai, Jejak Rimba dah sampai. Biji pun ada. Okey, so pertama sekali yang saya nak buat adalah nak ambil kayu api dulu. Okey, sebab sekarang lagi-lagi mesti hujan kan. Jadi sebentar sebelum turun hujan, kita standby kayu api dulu untuk kegunaan malam ni. Orang taci wa kiyo kono tokosu naka de suku shimasu yo. Demo sa, koya wa koko de ame ga furu kamoshinai da to omimasu ne. Sore de wa shinpa suru na. Mori wa abonai koto daru no de, kono mori no naka de neru koto, tamashi to seshin ga aru beki da to omimasu. Toshibai tachi. Nani deran da wakaran da yo. Bahasa Jepun juga tu. Nihon janai kara na. Saya akan kumpulkan lah kayu-kayu kering kat sini. Cuma masalahnya kayu-kayu kering banyak ke bawah. Dia jatuh ke bawah. Jadi saya kena ambil bawah, pon atas. Okay, parking kat gua tu. Kayu kering ni kita nak potong sama ada nak gunakan gergaji ataupun parang. Tapi yang sebaiknya gunakan kaedah yang paling menjimatkan tenaga lah. Okey, kalau macam ni kita boleh gunakan pokok je. Tak nampak macam pokok macam ni. Masuk je. Tarik. Cuma minta maaf lah ruang apa? Jatuh bawah dah. Minta maaf lah ruang kerja agak sempit sikit lah sini. Jadi menjimatkan tenaga dan lebih cepatlah tanpa gergaji, tanpa menggunakan parang. Okey, alang-alang tali ada lebih untuk safety. Siang memang kita orang nampak kawasan ni, tapi memandangkan curam, untuk safety ada tali. Saya buat ikatan sini sebagai clove fish. Sini. Simpulan manok, bahasa pengakap. Bahasa orang Melayu, simpul manok lah. Lepas tu dengan 2 kali simpulan. 2.5 inches. Nah, di sini saya buat daripada pokok kecil ni, saya buat sama juga. Sebelah manok mengelilingi anak kayu pokok ni. Sama juga sini. Dan yang ujung reef knot dan 2 kali simpulan di kayu, di tali, supaya malam kan kita bergerak, kita boleh capai, boleh gasa. Ha, ini guna dia. Kalau malam kita tak pakai torchlight pun kita boleh jalan. Pegang tali. Kita berpandukan tali. Kerana sini curam. Sangat curam. Siapa tak takut. Tapi yang penting ada ilmu. Bila ada ilmu, anda berani. Ha, selebihnya kita bertawakal pada Allah. Itu je. Jangan serah diri bodoh-bodoh. Ha, jadi siapa peminat-peminat main tali, hiking, hutan, belajarlah. Ini ilmu memang untuk anda semua. Terima kasih Tuan Mat Min. Terima kasih Bee Gi. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Dah nak bertuah sangat Okey, disebabkan tempat kami bermalam di kawasan gua. So bila di kawasan gua ni, preparation untuk tidur kita tak perlu risau sangatlah. Itu prepare lewat-lewat pun tak apa. Sebab anda kata tak sempat prepare pun tak apa, ada tempat berteduh. Untuk ikatan pada hari ni saya akan test ni. Ni tali ni saya baru beli. Saya nak test dulu lah keupayaan tali ni. Kalau dia okey, kuat, mungkin lepas ni saya akan bawa tali ni lah. Pasal tali ni, pertama dia ringan, dan dia murah lah, yang penting murah. Dan yang bestnya tali ni, lubang ni, macam ni contoh ada anak pokok ke, masuk je ni. Dah, kita parking tali kita kat situ. Agak-agak nak guna, tarik je, berapa banyak nak, berapa depa. Alright. Dalam video lepas pun saya ada tunjukkan cara-cara nak ikat dia. Tapi hari ni saya tak nak ikatkan kayu ni di sini, tapi saya nak tunjukkan kaedah lain. Okey, kaedah yang lebih multi-purpose lah. Kalau saya nak duduk, saya cuma ejam macam ni je. Saya tarik, okey, duduk. Tak nak baring, saya just jatuhkan dia ke belakang. Macam ni untuk baring. Kalau nak lagi bawah, kita ke belakang lagi. Dan kenapa saya buat macam ni? Okey, zipok ni saya boleh tanggalkan dengan cepat. Ni, just keluarkan je. Okey, zipok ni boleh saya nak alih-alihkan Contoh kalau kita nak alihkan, boleh alihkan. Tapi ni saya tak nak tunjuk lah pasal tempat ni apa, limited Selain pada tu, zipok ni kita boleh gunakan untuk kita gantung cerit untuk kita memasak di sini. Okey, sebagai contoh. Jadi bila nak pakai tidur, kita bentangkan balik. Dan boleh dialih-alih. Okey. Sebelum masuk, kita cek dulu apa yang dikhawatiri ni Takut ada binatang buas ke apa. Tu saya masuk pakai tombak. Apa-apa kalau terekam, tombak saya ada kan. Langkah berjaga-jaga. Tapi alhamdulillah hari ni kita akan tengok sekejap. Okey, ni kat dalam gua. Dia tengah beranak kecil. Alhamdulillah rezeki anda pun puan. Minta maaf kelawar, kita bukan nak menyanak mengacau. Kita bagi tengok rezeki. Alhamdulillah. Masih wujud lagi binatang ni. Inilah binatang datang yang mendembu bunga kan, tumbuh-tumbuhan. Ya betul. Ha, durian. Ha. Ni semua kelawar ni. Okey, so ini keadaan dalam gua ni eh. Tadi saya check kok ada ular katam, katam tebu ke apa tu, ular kakak bodoh ke. Kan? Kita kena check dulu sebelum kita tidur, kita check dulu. Kok ada scorpion ke, kala jengking, lipan. Jadi kami pun tumpang tidur kat luar sikit. Ha. Alhamdulillah. Okey, kelawar, kita orang tumpang tidur kat luar eh. Korang tidur kat dalam, kita tumpang tidur di luar. Okey, bye bye. Tata. Tapi unik eh tempat ni eh. Alhamdulillah. Tak sangka dia ada gua tempat jenis kan. Alhamdulillah. Oh tu, Bee Gi punya topi. Oh, semangat lah Bee Gi. Oh, lupa dia hidupkan. Patut gelap. Patut gelap. Aduh, Bee Gi buat alah. Dah habis rakam apa nak hidupkan. Buat alah, mak. Mesti orang tanya. Bodohnya. Aku tengah rakam ni. Alamak. Okey. Okey, so kita dah jalan-jalan dalam gua tadi eh. Aku tak sangka je besar juga dalam tu punya. Yeah, itu hari aku jenguk daripada luar-luar nampak macam kecil je. So sekarang dah dalam pukul 6.30 dan dekat-dekat waktu maghrib lah. Jadi tak ada aktiviti kami malam ni, mungkin rehat je lah. Tapi sebelum malam mungkin kita akan hidupkan api je lah. Alright. Eh, minum dulu. Dan botol air ni, kelebihan dia kita boleh letak je. Ini sekali lagi eh. So biar tergantung macam ni lah. Bukan apa, benda ni kalau kat bawah pasal dalam ni ada air manis, jadi dia akan mengundang semut. Kalau kat bawah ni lebih selamat sikit lah. Right? Sebab dia busy dekat kawasan lembah yang jenis menikmati udara. Sejuk eh, segar eh. Sejuk, segar dan seronok. Menyeronokkan. Alhamdulillah. Dan petang ni sedap eh, angin dia sejuk je. Sejuk je. Sangat-sangat tenang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekarang dah masuk waktu malam. Dan perut dah sangat lapar. Bila fikir-fikir balik rupanya kita tak makan pada pagi ya. Betul. Sebab kita pagi. Jadi makan tak makan dah. Daripada pagi memang tak makan langsung. Pagi makanlah, sebelum datang sini kita makan. Lepas tu sampai sini memang tak makan langsung sampailah malam. So menu malam, makan malam kita adalah ni. Makanan Retort Ibrahim. Dan ni pun kita tak ada nak panas-panaskan lah. Ni paket dia. Kita buka terus makan dia. Janji kenyang. Okey. Nak sedap tu mungkin sedap jugalah tengah lapar ni. Sedap. Betul, sangat sedap. Buat dah lapar sedap lah. Sedap betul, memang sedap betul. Bee Gi sedang berehat. So macam mana? Boleh review sikit tak katil tripod ni? Stresser tripod ni. Dah boleh nak angkut pinggan sebelah tu. Aku tidur malam ni sebelah tu dah keadaan bertutup, kencur je alas. Jadi bila datang ke sini tengok ada katil apa semua. Mewah. Kalau boleh, kelangkau lalai memang sapu lah mentera. Okey. So ni dah api kita orang eh. Kita tidur dalam gua dengan Bee Gi, api di hadapan. Okey. Api ni salah satu fungsi dia selain memanaskan, dia boleh membatalkan niat. Membatalkan niat kalau ada haiwan-haiwan yang nak berkunjung ke sini. Sebab sini gua ni bukan kita je Bee Gi. Bukan kita je. Kita berkongsi. Kita berkongsi. Jadi kita minta maaf haiwan-haiwan yang nak bertumpang sini, malam ni kita minta tumpang tidur sinilah. Harap diorang tak marah lah kan. Selain membatalkan niat haiwan untuk datang ke semari, dan selain untuk memanaskan, sebenarnya api ni dia salah satu sumber keberanian. Keberanian. Jadi bila ada api ni kita rasa yakin, kita rasa berteman. Dan bercahaya, of course lah, bercahaya kan. Dan jejak rimba di sebelah. Uish, jom kita ziarah dia. Kita Assalamualaikum. Datang nak beraya. Ada kuih raya tak? Masuk-masuk boleh. Tapi makan kayu lah. Aduh. Kuih tak ada, kayu ada kayu. Kuih tak ada. Kuih tak ada, kayu ada kayu. Makan kayu ni lah. Okey. Ini tempat pemalam Jejak Rimba. Jatuh. Sini bahaya eh. Sini bahaya. Sini betul-betul kat leher. Okey. So, tu je. Kalau nak kongsi. Malam ni solo. Solo di sebelah sinilah. Pasal Mat Min ada apa tu badi dia, Bee Gi. Jadi malam ni dia akan berkasih sayang dan bermesra-mesra dengan Bee Gi. Jadi aku adalah secara solo. Solo kat sini je. Tapi tak apalah kan. Janji hati happy. So itu kita saja. Kita hari ni kita berjiran eh. Betul, hari ni kita berjiran. Okey, alright. Okey, bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Selamat malam. Okey. Tu ya. Let's go. Sekarang ni santai rehat. Okey, bye-bye. Jumpa esok.